Lepas kan minggu lah. Jangan pukul. Ambil lah, ambil lah. Ambil lah, ambil lah. Sedap tu hitam. Ya. Dah lagi dia close. Nah. Dia close sana lah. Dia close sana. Close sana. Ba. Okey. Tekan. Aku dah pun punya pukul dia. Here. Pegang kepala masuk dulu daripada luar gundi. Bawah ni. Cantik.